Ni. Ah, apa kau nak? Ni. Mau ada dek sini. Ayoh. Segera apa kau nak jual darah? Mana nak? Ini nak kuat nak kuat nak. Nak lah dah yuk sebab tu. Nak dah batu dah yuk. Nak dah yuk batu. Ini dek lagi kayak lugan ni muar lagi nak. Oh, tak kena kuat ah. Lemik balik. Mak nak pun nak be. Be tolong nak hipusun be. Be hipusun lah be. Allah. Ha? Sayang. Be hipusun lah tolong be. Bida ya tolong nak kuhaun dai.